Ini nama dia ukulele. Kalau orang putih dia panggil ukulele. Sebab ini alat muzik yang berasal daripada Hawaii. Kalau orang Hawaii dipanggil ukulele. Jadi, apa beza ukulele ni dengan gitar? Kita tengok Dia secara, kalau sekali tengok ni, dia lebih kurang macam gitar sebenarnya ukulele ni. Tapi kalau korang perasan, satu benda yang jelas adalah dia punya tali dia ada 4. Gitar biasa tali ada 6. Selain daripada tali tu ada 4, dia berbeza dengan gitar sebab dia punya tune dia lain. Sebab kalau gitar, kita atas ni bunyi bass, dia akan grung macam tu kan. Tapi kalau ukulele, dia atas dia nyaring, bawah dia bass balik. Macam teng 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 teng. Dia bukan bunyi gring, bukan, dia bunyi teng gring. Macam tu. Itu beza ukulele. Kalau kita tengok bahagian lain, dia lebih kurang je. Dia ni dia punya leher dia, neck dia ni leher. Dan kat leher ni kita ada dia punya fretboard. Sebab yang kalau kita tengok yang ada macam besi-besi ni kan, selang-selang ni kita panggil fret. Fret ni yang menentukan note setiap bunyi tali ni. Kalau kita tekan ni, kalau ni mungkin C tau, ini C. Kalau kita tekan satu ni, dah D. Itu gunanya fret ni. Kepala dia nama head stock. Ini dia punya tuner. Kita boleh pusing-pusing untuk tunekan tali ni. Okey, kepala dah ada, leher dah ada. Ini kita punya tali, string dia. Okey, ni tali dia. Dan sini kita ada dia punya body. Body ni yang menghasilkan bunyi dia. Dan kita ada dia punya lubang sini. Kita panggil sound hole. Lubang bunyi. Ini akan buatkan vibration bunyi tu lebih sedap. Kemudian sini kita ada dia punya bridge. Okey, settle. Jadi macam mana nak mudah belajar main ukulele ni? Saya bukan guru muzik, tapi sebab saya pernah belajar main benda ni, cara yang mudah adalah mula nak melatih kita punya jari. Kalau macam ukulele ni, dia punya tune dia G, atas dia G, bawah dia C, E, A. Jadi untuk melatih jari kita ni, kita just start dengan lagu yang mudah. Ini cara yang bagi saya senang nak belajar lah. Kalau untuk orang Melayu ni, kita biasa dengan lagu apa yang senang Contohnya kita lagu Kau Ilhamku. Okay, note tadi adalah satu-satu bunyi ni. Itu note. Gabungan beberapa note, dia akan jadi chord. Itu beza antara note dengan chord. Contohnya kalau saya ambil daripada fret 1, 2, 3 ni kan, yang ketiga ni, kalau saya petik satu jari paling bawah, tali paling bawah saya petik, saya tarik semua, ini adalah chord C. Ini contoh. Sebab korang boleh, kalau nak belajar ni, korang boleh buka kat Google, cari sahaja ukulele chord. Untuk beginner ni, saya galakkan belajar main lagu yang mudah, simple, yang ada 4 chord contohnya. First chord C, daripada tali paling bawah ni, kita ambil yang fret ke 1, 2, 3. Yang nombor 3 ni, letakkan satu jari kita. Ini adalah C. Lepas tu satu lagi chord, kita ada A minor, yang simple kan. Dia fret nombor 2, atas sekali, tali atas sekali, fret nombor 2. Macam ni. Itu A minor. Nampak? Kita dah ada 2 chord dah. Satu C, satu A minor. Simple kan? Guna satu jari je. Sekarang kita nak gunakan 3 jari. Contoh 3 jari, kita ada chord G. Okay, kita boleh tali paling bawah ni, nombor fret nombor 2 kat tali paling bawah. Second bawah, kita pakai jari manis ni letak kat fret nombor 3, tali yang kedua daripada bawah. Dan tali nombor 2 daripada atas, kita pakaikan jari hantu ni kat sini. Ini adalah G. Ni C, ni G. Dia awal-awal tu korang akan rasa macam jari tu nak letak jari tu macam rasa macam awkward, macam susah, macam ni dia akan pelik-pelik sikit. Ni baru dapat. Mula-mula memang macam tu kalau baru belajar. Dan satu lagi last, kita pakai chord F. F ni kita macam A minor. Dia dekat atas ni fret nombor 2, tali paling atas. Okay. Dan kita ada tali nombor 3, fret nombor 1. Ini F. Okay. So kita dah ada C, kita ada G, kita ada A minor, kita ada F. Ini basic. Memang banyak orang buat lagu guna ni. Yang lagu-lagu simple akan guna chord macam ni. Contoh tadi saya kata Kau Ilhamku tadi kan, lagu tadi C C C C C G, A minor G, F F F
F G C C C C C G A minor G F F F G C C C. Dan kalau nyanyi, beribu bintang di langit kini menghilang, meraba aku dalam kelam, rembulan mengambang kini makin suram, pudar ilhamku tanpa arah. Betul ke lirik saya? Awal-awal tu memang susah, kita nak macam tukar sini, lepas tu nak tukar sini pula, kita akan tercari-cari tangan kita. Lepas tu kita nak satu atas ni mungkin senang. Lepas tu kita nak patah balik yang G ni balik, macam oh. Lepas tu F, kita akan duduk cari F. Lepas tu G. Bila dah pandai tukar slow-slow tu, korang boleh belajar strumming lah pula. Strumming tu ni kan ada yang macam joget sikit. Nanti bila dah belajar strumming, korang boleh belajar pula plucking jenis yang satu-satu tali kita main single je ni. Macam tu. Itu plucking nama dia. Okay, so cukuplah untuk pengenalan ukulele ni. Dia tak susah. Saya suka ukulele ni sebab dia kecil. Dia kecil, senang nak bawa. Kalau gitar kan besar, nak bawa pergi gitar ke mana-mana, nak balik kampung pun nampak macam gitar besar lah, poyo. So kalau ukulele ni dia kecil sikit, senang bawa. Campak belakang kereta, okey, tak ada masalah. Satu lagi saya suka sebab bunyi ukulele ni comel. Okay. Selain daripada bunyi dia comel, dia senang nak belajar sebab dia ada 4 tali je. Kalau macam gitar lagi kompleks kita punya tangan. Macam ni, macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Rasa itu sajalah untuk video kali ni. Saya harap video ni bermanfaat sebab ini pun hujung minggu ni saya nak buat video santai-santai je. Okey, kita jumpa lagi pada video akan datang. Saya Wan Syafiq. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Assalamualaikum.